Kumpulan yang ingin mengajukan perhimpunan berkaitan politik perlu mendapat kebenaran pihak berkuasa terlebih dahulu. Ketua Polis Daerah Langkawi, Superintendent Muhammad Iqbal Ibrahim menegaskan tindakan sewajarnya boleh dikenakan terhadap mereka yang tidak menghiraukan arahan berkenaan. Dalam masa yang sama, setiap individu turut diingatkan untuk tidak mengeluarkan atau muat naik sebarang kenyataan palsu berkaitan perkembangan politik di laman sosial. Beliau menyatakan demikian selepas menjadi tetamu di Konti Langkawi FM.